Terima kasih kerana masih lagi bersama kami. Saudara satu tinjauan oleh Dementia Singapore baru-baru ini mendapati kos menjaga seorang pesakit demensia ialah $24,000 setahun atau $2,000 sebulan. Itu pun setelah ditolak pelbagai subsidi daripada pemerintah. Dengan kos menjaga pesakit demensia dijangka terus meningkat pada masa hadapan, adakah masyarakat sedar akan beban keuangan ini? dan apa yang boleh dilakukan untuk menanganinya. Dalam analisis berita malam ini, pakar perubatan geriatrik Dr. Farhan Alami memberikan penjelasan. And when we say diagnosis of dementia is 3 to 5 years. Um I have seen people living with dementia up to 10 to 15 years. They live very long, right? So in a way you are in it for the long haul, projected to be higher in the future, right? because of inflation and and healthcare costs are rising right i mean these are the challenges plus longevity also increasing which means people generally going to live longer menurut kajian institut kesihatan mental imh bilangan warga singapura berusia 60 tahun ke atas yang menghidap demensia meningkat daripada hampir 52000 orang pada 2013 kepada sekitar 74000 orang pada 2023 Jumlahnya itu diramal terus bertambah kepada sekitar 152,000 orang menjelang tahun 2030. Ini bermakna lebih ramai keluarga Singapura akan berdepan dengan cabaran menjaga anggota keluarga yang merupakan pesakit demensia tidak lama lagi. Dan bagi pesakit demensia yang parah, kos menjaga seorang pesakit seperti ini boleh lebih tinggi lagi iaitu sekitar 4,000 dolar sebelum subsidi kos kesihatan uh, semakin meningkat uh, dan bukan saja per, uh, pesakit ini perlukan ubat ya kadang-kadang uh, uh, ada komplikasi dementia yang menyebabkan mereka harus ke hospital misalannya uh, mungkin juga mereka ada masalah makan dan uh, dan ada keputusan dibuat untuk uh, gunakan tube feeding uh, ini semua akan meningkat uh, kos penjagaan. Kalau seorang pesakit dementia itu perlukan penjagaan sepanjang hari dan malam, caregiver itu tidak mungkin tidak boleh keluar ke kerja, ya. Bila mereka tidak boleh keluar bekerja, mereka tidak boleh menanggung kos ini. So ini kirakan loss of income untuk untuk caregiver itu. Maka tidak hairanlah 9 daripada 10 penjaga yang ditinjau menyatakan lebih banyak usaha perlu dilakukan bagi menyokong keluarga pesakit demensia. Tinjauan itu mendapati skim-skim pemerintah membantu mengurangkan sehingga sekitar 36% kos jagaan seorang pesakit demensia. Jadi apa lagi yang boleh dilakukan oleh pihak pemerintah misalnya? Saya rasa uh, sudah ada skim seperti ElderShield, Cashy Life, ya, yeah, yang boleh membantu. Dan uh, kadang kala ahli keluarga tu dia tidak tahu uh, mereka boleh dapat bantuan seperti ini. Terutama uh, sekali di peringkat awal, uh, cutting down cost. One important thing is for everything to come down from the specialist and hospital level. But then um, in Singapore, it's very much specialist only. Right, which means that and specialist care is expensive. it's straight away balloons cost. Yeah, so if let's say you can get help in the community, then that would be uh, cheaper lah for everyone. Oh. Saya rasa apa yang kerajaan boleh membantu ialah untuk uh, membantu kira uh, GP ataupun family doctor untuk meningkatkan kemahiran uh, mereka ser serta jururawat yang di community untuk menjaga penyakit uh, pesakit yang menghidapi dementia. Dan bagi masyarakat Melayu, Dr. Nur Farhan percaya mereka boleh memanfaatkan semangat kekeluargaan yang kuat dan membuat perancangan lebih awal. Bak kata pepatah, siapkan payung sebelum hujan. Secara amnya, masyarakat Melayu uh, sangat mengutamakan nilai ke kekeluargaan. Ya, uh, Mereka mungkin ada ramai adik-beradik dan uh, saudara-mara yang boleh menolong. Um, saya rasa yang penting mereka berkomunikasi untuk merancang apakah yang kita akan lakukan jika misalnya ayah atau ibu dah tak boleh buat keputusan bagaimana kita akan gunakan wang yang mungkin dipunyai oleh ayah atau ibu untuk membayar kos perubatan ya dan bila kita berkomunikasi kita boleh ada plan lah ya untuk membuat keputusan dengan cara yang cepat dan yang paling baik